sleeper. Payung terjun bebas, menerjun statik. Pasukan tempur lengkap dengan senjata bantuan minimi GPMG, RPG-7, M203 dan Karl Gustav. Seksyen membawa radio set semboyan. Seksyen medical 10 brigade parah. Seterusnya, kontingen skuadron isyarat berkuda terdiri dari 30 ekor kuda dan anggota yang diketuai Lieutenant Colonel Syamsul Anwar bin Musa. Kesiapsiagaan Pasukan Keselamatan Negara Angkatan Tentera Malaysia turut disokong oleh aset pertahanan dengan penggunaan aset-aset pertahanan terkini darat, laut dan udara. Kedaulatan negara tetap terpelihara. Sekalung tahniah kepada Panglima Angkatan Tentera Malaysia dan Angkatan Tentera Malaysia yang akan meraihkan Hari Angkatan Tentera Malaysia pada bulan September. Purpose Machine Gun GBMG, manakala dua kondor di belakang dilengkapi sistem persenjataan 20mm Oligan. Gempita, aset berikutnya adalah kenderaan perisai 8x8 Gempita Infantry Fighting Vehicle IFV. Kenderaan ini merupakan